Hi, what's up guys? Welcome back to Project 3A. So, untuk video kali ni, sebab kita orang dapat banyak PM, dapat banyak messenger dari supporter-supporter. Apa yang ada di 3A Garage Motorsport. So, let's go. Kita selongkar dia. Okay, kita perkenalkan ni orang penting kita, Bro Eve, engine builder kita. Macam mana? Yang ni seorang lagi, bos kita, Bro Yi, tuner. Dia ada projek hari ni nak buat bank satu biji kereta ni. Okey, Nadi penting juga ni. Bro Tam. Engineer kita. Bahagian enjin. Bro J. Yeah, ini Bro J, Bro J. Orang penting kita. Wiring punya department. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun. Yeah, fatal like a gun. Bro Majid, engine department, bahagian daily service. Ni pun salah satu orang kuat kita juga. Abewe kita, abewe. Hari ni semua busy boh. Dan ni salah satu kenderaan dari Sunview Garage Tanah Merah. Respawn. Okay, ni orang penting kita juga. Kenalkan nama bro. What's up guys, Ali in the house. In the house. Okay, dia ni videographer kita. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. This legacy, you gon' see what's left of me. Dan ni Satria GTI. Dan ni job dia nak overhaul balik engine dia. Kita nak spray balik engine bay. Nak spray balik engine bay? Lagi kereta ni actually baru siap. Jom. Kereta ni semalam baru siap. Team 3A siapkan semalam. Look nice. Jom kita tengok lagi. Okay. Subaru Forester ni pun baru siap. Nanti kita buat video, special video untuk dia. Another one. Another one GTI. Sedang dalam pembikinan. Dan ni engine dia. Dan ni A-Track. Tak overhaul.
Toyota Cardina. Okay, for your information ni, di sini akan jadi tempat pembikinan enjin. Selain pada tu, kita ada daily service punya service. Ini antara kita lah, kita menjadi ejen untuk diorang. So korang nak datang service, boleh terus ke sini. Alright, yang ni Subaru WRX STI version 7, and then kita convert ke version 9. So yang ni korang yang tunggu-tunggukan oleh korang kan. Ni antara projek untuk workshop kami. Mungkin dapat keluar untuk horsepower yang agak tinggi. Enjinnya sedang dalam pembikinan, tapi barang-barang dia semua dah ada. Ni mungkin hasil collaboration soon, insyaAllah. Semoga dipermudahkan. So before tu, korang kena support kita orang lah. Like, share, comment dan subscribe untuk YouTube channel Project TKA. So let's go, kita pergi satu lagi kereta. Yeah. Okay, another project Subaru GC 8. So ni workshop 3A garage. Kita ada dua projek untuk keluarkan dua biji kereta berlainan tapi asal dari Jepun. Sebiji Subaru GC 8 dan sebiji Evo 3. Dan di situ ada BMW 323i. Yang tu projek untuk tim kita orang restore bila dah free nanti. Okay, selain pada tu, kita orang pun ada sandblast. Satu department untuk sandblasting dan juga untuk bushing. Di sini untuk bushing, kita orang bushing barang-barang baru, barang-barang yang dah rosak kita akan buat balik kat sini. Alright, yang ni antara yang dah siap. Ini dah siap, siap pasang. Kita masukkan teflon. Alright guys, ramai yang nak tahu, before tu kita perkenalkan bos kita, Bro Azmi, leader untuk team 3A, owner 3A Garage. Okay, kita selongkar bilik dia. Ni antara barang-barang yang bakal menyusul dalam Evo 3 punya projek. Yang ni satu. Ini stand. Yang ni Moscow 3A garage . Ini kiri. Alright, jom kita tengok Porsche dekat atas pula. Apa yang ada dekat atas? Okay, ini seat Recaro. Yang ni pun nak jual. Green.
dekat Madinah, yang dekat bawah. Syah sikit. Subaru. Subaru ada orang-orang GTI. Alright guys, for your information, di 3A Garage Workshop ni kita orang ada dua department. Di 3A Garage ni ada, kita orang ada dua department, satu untuk daily service dan satu lagi untuk project kereta, project car. Okay, tengok easy. Yes. Yes, kita bersama bro J. Cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you every time they doubt you. Alright guys, sampai di sini saja video kali ni. So korang jangan lupa like, share, komen dan subscribe channel ni. No, just take it, don't wait for someone to break it. Take control and don't just take it, hey. You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah.